Mari kita tengok sebiji Kawasaki Z1000 motor ni tahun 2011 dengan harga jualan sekarang RM31,800 sahaja. Okey. Z1000 ni fully import Japan, 1000cc lah. Okey, kita tengok dari depan dahulu. Dia sudah tambah satu windshield, aksesori yang dia sudah tambah windshield, kemudian adjustable brake clutch lever, boleh lipat naik atas, boleh panjang, boleh pendek, adjustable brake clutch lever. Okey, tengok dah bawah. Tayar baru tukar, okey. Tayar baru lagi, memang upside down fork, memang double disc brake, okey. Radiator cover dia tak ada, dia tambah slider saja. Okey, bawah semua original lah, semua original. Color tangki semua original lagi, accident free. Exhaust dia sudah tukar, link pipe, tukar Leovins exhaust. Tayar belakang pun actually tayar baru, baru tukar saja. Belakang eco dia sudah buang, tear tidy, siap signal semua sekali. Bobin dia sudah tambah. Itu saja. Okey, kebanyakan standard lah, dia hanya suruh tukar satu exhaust, tukar satu, tambah satu windshield. Handle dia suruh tukar, okey, handle dia tukar Rizoma band handle, kemudian dia suruh tambah satu gear indicator. Mileage 2011 dia suruh jalan 78, okey, 78,000. Mari kita cuba start tengok Kawasaki Z1000 Leovins exhaust, bunyi dia macam mana. Okey, Kawasaki Z1000 tahun 2011, harga jualan sekarang RM31,800, muka serendah RM300, bulanan anggaran RM600 lebih, 7 tahun. Okey, loan Aeon, loan kredit, loan kedai semua kita boleh uruskan, jual motor ke trade-in motor pun kita angkat. Okey, kalau minat boleh datang IC Motor ataupun terus WhatsApp saya, kita boleh hantar sampai rumah bagi you. Okey, kalau minat datang jumpa. Bye.